Orang Melaka memang pandai modify kereta. Kau tengok ni. Oh, ini kereta Melaka tau. Dia punya cat cantik. Dia punya lampu LED. Dia punya rim warna emas. Memang-memang cantik. Tengok dia punya skirting semua. Ui, garang boy. Datang dengan Impa body kit eh. Oh, tengok lampu LED dia. Lampu DRL dia sudah menang dah. Tak payah cakap lagi. Betul tak? Dia punya apa ni, lip dekat bawah bumper depan tu mengacang kapal terbang boy. Jangan main-main. Cantik eh, cantik. Kereta ni dimodifikan dengan begitu cantik sekali. Dia masukkan body kit, lepas tu dia tambah lagi skirting kat bawah. Hoi. Memang saya tak boleh tahan lah. Tengok, begitu cantik sekali. Orang Melaka eh, bagus. Pandai dia modify. Orang Melaka memang ada taste. Tak boleh tahan, tak boleh tahan. Okay, kita tengok spek kita. Apakah tahun kita ni? Nissan Livina 1.6 eh. Ini ialah 1.6. Tahun 2017, 56,000. So, ini harga body. Kalau ding-dong-ding-dong on the road, mungkin 58 ataupun 59,000 lah. Bergantung pada status insurans anda. Kalau anda ada NCB, lebih rendah. Kalau anda tak ada NCB, lebih mahal lah. Okay, mana yang aku cakap? Kau tengok. Sebelah bawah ni, dia tambahkan lip. Yang tu cantik. Dan dia gunakan warna yang ini, lain sikit. So, dia punya body kit ialah impal lah, impal. Ori-ori. Dan ini cantik. Kau tengok eh. Oh, very nice. Kadang cat dia pun sangat-sangat bagus lagi. Orang ni memang jaga kereta, tengok cat dia. Warna dia lain daripada warna Amari tau, Nissan Amari. Dia punya warna ada macam pearl, lebih pearl sedikit. Dan rim, rim apa dia guna? Rim Vogue Racing ke? Oh ya, yeah. Vogue Racing punya rim boy, nampak? Monoblock. Saiz tayar 195/60R15. Ini orang buta pun boleh nampak saiz tayar dah. Tengok dia punya skirting kat tepi tu. Begitu cantik sekali. Ini balik raya memang betul lah. Memang betul dan memang sesuai. Masuk. 7 orang boleh masuk. Kereta begitu segak. Angkat jalan je. Kita tengok kat belakang. Oh, ini ialah Grand Livina. Minta maaf. Ini bukan Livina biasa. Ini ialah Grand Livina. Eh. Hanya masa beli, anda kena masukkan dia punya logo balik. Orang dah curi. Dah tercabut dah. Grand Livina. Memang cantik. Tengok dia punya impal punya wing. Wing impal ni memang koi, menggiurkan boy. Menggiurkan. Okay, since kita ada kat belakang, kita tengok kat belakang dulu. Apakah rupa belakang dia? Ini rupa belakang lepas seat sudah dinaikkan. Kalau masuk 7 orang. Nampak 7 orang. Berapa tempat boleh masuk. Ada tempat macam ni lah, ruangan macam ni untuk masuk bag. So, kalau bag cabin boleh masuk 3 biji, 20 inci. 24 inci mungkin boleh masuk 2 biji. Dan bag-bag yang lembut tu boleh lagi kat tepi. Boleh selit-selitkan. Dan mungkin bag 28 inci berdiri tak boleh lah. Kena tidurkan. Kalau tidurkan satu dengan satu bag 20 inci lah. Dekat atas, plastik. Kereta macam ni tak ada power boot eh. Jangan minta power boot. Aku lesing kan. Tinted. Tinted di belakang dan di sini kat depan. Aku tengok apakah dia punya tinted, apakah rupa tinted dia. Auto eh, auto. Okey, oh, depan pun gelap juga. So ini mengikuti spek JBJ lah. Ini entah 30 ke 50, yang itu 70, yang itu boleh gelap habis, tak apa. So tengok dari sisi eh, tengok begitu cantik sekali kereta ni. Memang sesuai untuk balai kampung.
angkat jalan, bagi duit angkat jalan je, senang. Kadang kita dekat tepi ada sedikit macam watermark dekat dia punya getah. Aku baru belajar bahawa benda ni boleh ditukar dengan senang, boleh beli kat Shopee eh. Ini dinamakan window apa? Aku dah lupa dah. Window nanti bila aku ingat aku bagi tahu. Window something. Okey, kat tepi pintu dia cantik. Ini ialah hard plastik. Ini soft PU. Tengok sini ialah macam sweet fabric yang lembut lah. Warna hitam eh, warna hitam cantik. Dan current seat, current seat dia ada comot sedikit tapi tak banyak. Orang ni tak beberapa berat. Kalau aku habis. Current seat tengok cantik. Ui, cantik dan molek. Pemandangan kokpit anda, ini dia. Kereta balik kampung. Jadi kereta balik kampung siapa saya tak tahulah, siapa yang bertuah eh. Jom kita masuk ke dalam. Aircon dia kuat, sejuk boy, best. Keadaan aircon memang best. Ini rupa meter, sempena saya tutup pintu. Tengok, rupa meter dia cantik. Ada bunyi. Bunyi aircon. Oh, bunyi aircon, angin dia kuat boy. Bagus lah, angin kuat eh. Angin kuat balik kampung, semua orang boleh suka-suka, happy-happy. Corong aircon dia, dekat dalam ada pattern honeycomb eh. So, ini steering dia ada mirip-mirip Tiana sikit. Dia ada multifunction di sini untuk radio kebanyakan. Radio dia masih ori. Korang boleh tukarlah Android player kalau nak. Di sini, corong dia punya aircon hatchback. Dan di bawah ada satu power socket. Dan itu sahaja. Mana USB, tak ada ke USB? Dia punya gear okey lagi. Dia punya yang ni pun cantik lagi. So dekat atas hard plastik. Dan apakah, oh tak ada eh, sorry, tak ada soft touch. Dekat dalam ini rupa dia je lah, tak besar sangat. Dan di tepi ini rupa pintu dia. Cih, duduk memang mem. Tengok, ini mem dia duduk santai. Oh, best. Dia punya door visor, tak ada lampu eh. Tak ada lampu. Kereta murah sikit, tak ada lampu lah. Dia punya sebelah sini pun tak ada cermin. So, di sini saja. Driver kena tengok rambut dia kat sini. Cantik ke rambut saya? Okay. Kereta ni top speed 220, boleh sampai ke? Tak mungkin lah. Okay, tengok belakang. Saya lupa eh, dia ada aircon kat sini. Ini bukan center console tau, dia aircon. Aku tunjuk. Okay. Belakang dia ada kesat sikit, boleh masukkan grease pada benda yang itu. Hard plastik, fabric. Hard plastik. Dekat belakang semuanya hard plastik. Dekat depan at least dia ada soft PU sikit. Kesi belakang memang ada budak-budak kereta ni. Boleh rasa. Kita masuk. Tapi warna dia warna gelap eh. Oh, dah ada kapit rambut kerinting. Bagus. Ini dia aircon paling kecil sekali yang saya pernah tengok. Aircon van. Untuk kereta MPV. Memang cute. Tapi lebih bagus daripada kereta Alza. Lebih bagus daripada kereta Toyota Wish, sebab kereta ni ada aircon kat belakang yang ni. At least ada aircon lah. So yang aircon kat depan tu, sebab tu tadi dia hala ke atas, sebab untuk orang kat belakang. Orang belakang ni tak ada aircon, kesian. Nanti adik-adik semua habis hancur. Pingsan kan? Ha. Pingsan tak cukup udara. Dekat belakang boleh letak barang-barang sikit lah kat tepi. Ruangan kaki, ini ruangan dia. Saya tak boleh ke belakang, saya gemuk gelimpur. So ini dia. So pemandangan kereta eh, daripada belakang. Pada tepi. Dari tepi ke depan. Saya tunjukkan. So ini merupakan kereta yang sangat senang untuk dimiliki. 56, 58 lah. 58, 59 ribu lah, bawah 60 ribu. Kalau kau nak beli Alza, jangan beli kereta ni lah, angkat jalan eh. Kau dapat kereta Nissan, tak payah sakit kepala, dapat skirting yang begitu cantik, dapat rim warna emas,
Okay, jadi siapa-siapa yang minat kita ni boleh call nombor kat bawah. Ha, jangan lupa like, share, subscribe, komen. Jumpa lagi. Bye-bye.